Baby, baby nak ke mana? Wah, ayo. Baby jadi bos kat sini ya. Ha, sila. Ayo. Ayo. Baby kat tengah. Oh, ayo. Macam bos dia duduk. Ayo kat depan. Ayo adik panggil nak. Hello guys, kita sekarang tengah masak. Ini dia masakan kepala ikan dengan isi ikan jenaha. Campur sayur sikit. Okay, ni kita kat tepi pantai Siring ya, tepi pantai Siring. Okay, kita berbuka kat sini lah. Tak jauh daripada rumah. Okay, pemandangan indah guys, matahari terbenam. Persekitaran. Okay. Hai Ayu. Hai adik. Okay, ini kita cuma arah kadar aja, letak barang. Nanti saya akan keluarkan lampu sebab dah gelap. Saya nak masak dulu. Ni agak pasal baru sampai tadi, nak cepat masak. Ni dah nak sampai masak. Okay, ni lauk kita untuk berbuka lah. Kita berbuka dengan family kat tepi pantai Siring, Melaka. Kita cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, sedap. Ayo, move. Ya.
ini lauk kita. Ini lauk mini. Ikan, sayur, cili. Ada sayur. Banyak, untuk banyak jenis sayur. Okey. Mimi makan kat dalam kereta sebab ada baby. Ha, tu Mimi. Halo guys, kita makan eh. Kita makan ni ulam guys. Ni sedap. Fresh. Jangan ahead lagi kucing, makan dulu. Yes, yes. Ayo. No, no, shoot. No, please. No, please, don't get near me. Please help me. No. Help me, please. No. I promise, I'll play with you any games. Also quiet. I'm not doing it. Promise it. Billboard 10. I'm not doing it. Top Roblox 10. Top Roblox. More Tycoon 10. Any 10. And please, just get this cat away from me. What? Get this cat away from me. No, there's more cats. Please, outside, just help. I promise. Ayo, kita makan nasi ya. One more set of them. This is the bike. This is... Oh, what a pretty moon! Oh, there's a kitten! Oh, look, a kitten! So cute! I think they're so going... fuzzy! I think they're going to the family. Oh, I thought... I just thought... And now like this... They're not. It's not how baby kittens smell. No, you took it. No, don't run away! No! Don't run away! Yay! Now let's read a small cat. I prefer them to be kittens straight away. Waalaikumsalam. Yeah, be blue. When I need
to get that picture first. I gotta picture the moon. This is gonna be my wallpaper. Because the color is red. Of course, this is red fish. Very nice one. What's that thing? Yeah, of course. Wrong. The skin got is it? Color. Oh my god, okay, that's enough. Ayo, tak makan lagi. Wait. Yeah. Ayah, this photo, doesn't look like a real moon. Ayah. Yeah. Without photoing it, it looks super. Hai, Asila sudah makan. Cuci tangan. Right, semuanya ada okay. So happy with that? Yes. Everything. We have everything we need, right? Yes. Okay, close it. I need my bread. Okay, good. Okay, come. Come, Asira. Tisu, come. Sini, tisu. Okay. Pipi nak bagi ni makanan ni pada kucing ni. Terlalu banyak, ramai banyak kucing. Okey, dah. Pipi, where's the bed?
kiss. Now blow them a French kiss. Flare your nostrils. Now flick your tongue like a lizard. Look away. Now start to look them up and down. Yes, up and down. Now squint your eyes and mouth the words, call me. Uh-oh, so hot. The hottest thing. Hey guys, ini pagsitaran kita punya campsite malam ni. Kita parking sementara saja. Kita tak lama kat sini. Okay, kita cuma datang untuk menikmati berbuka puasa ya. Hari kedua ni, hari kedua berbuka puasa. Semalam kat rumah. Kita semalam sebetulnya nak pergi ke pantai Leka, tapi patah balik tak jadi sebab kita dah lewat sangat. So hari ni kita pilih lokasi yang tak jauh lah, sangat dekat. Okay, ni tepi laut guys, tepi laut. Okay, tak nampak. Okay. Ni tempat ada orang mancing guys. Ujung sana ada orang mancing. Memang best lah. Ni ada tempat jeti ya. Jeti macam tempat nelayan. Menarik guys. Okay. Ni lapangan tempat parking. Ada pondok. Okay, ni sampai hujung sana memang semua tepi laut lah. Memang menarik guys. Okay, ni persiapan persediaan dan sebetulnya tujuan saya ke sini sebetulnya untuk test apa tempat masak ni, smart kitchen saya ni. Tapi memang alhamdulillah ni memang amat-amat praktikal lah bagi saya. So sangat mudah, kita parking terus boleh masak. Ya, yeah. Cuma tadi susah sikit masak sebab angin angin kuat ya guys, angin kuat. Waktu petang tadi kita sampai sini sebelum pukul 7, dalam sekitar pukul 6.30. Okay, angin kuat, so saya halang je lah pakai kotak ni, kotak icebox. Ya, halang supaya saya boleh masak. So alhamdulillah dah lepas masak. Okay, ni guys, ini tempat barang saya, piring mangkuk. Ya, makanan, ya, makanan kering. Okay, ni tempat simpanan apa, tabung guys. Ada banyak guys, ada banyak ke dalam. Ada 2, 3, 4. Yang ini ada untuk bakar apa. Di dalam tu ada susu. Dalam tu ada kotak apa, pakai pokok api guys. Ni pakai pokok api. Fire starter, easy light fire starter. Ini saya sediakan. So saya letak kat dalam ni. Kalau biasa ni hanya diperlukan ni lah kalau apa, kita ke tempat yang jauh ya, kita buat api, guna api. Tapi malam ni kita tak buat guna api lah sebab nak balik kan, kita sekejap aja. Okay, ni tempat rak sudu ya. Ya, rak sudu, rak masak, dia dapur. Dan ini meja untuk pemotong ya, untuk baca kopi apa semualah. Memang sangat praktikal guys. Kalau tak nak ya tinggal apa? Sorry. Saya ada apa yang sangkut. Apa ni? Okey. Okey, sangat praktikal, tutup je macam ni. Kalau tak nak guna ya.
Okay, jadi yang ini tangki air minum. Jadi mudah guys, sebab sinki kat sini. Okay, sinki kat sini, peralatan sini. Tengok sini tempat letak sudu, dah cuci. Ni tempat letak piring mangkuk ya guys. Sini sinki. Okay, ni ada air pipe. Okay, yang disalurkan daripada ni ha, tabung. Ni tangki air ni, portable tank, water tank ni. Ha, ni panjang guys, dalam keseluruhan 12 kaki. Dia berbentuk L, ha, sampai ke hujung sana. Okay, jadi ini untuk cuci ni sebetulnya, untuk mandi, untuk apa semualah, untuk cuci ada 10 gallon. Ha, lebih kurang 35 liter air untuk basuh, cuci piring mangkuk. Kalau biasa kat tempat yang jauh tak ada toilet, so ini juga untuk tujuan toilet atau mandi lah. So ini tangki air, gallon air untuk masak, minum. Boleh minum juga sebab ni air kawai guys, air kawai. So boleh minum terus, boleh guna masak. Dan ini ini tempat-tempat penyimpanan barang seperti gula, kopi, garam, ya, perisis penyedap rasa, gula, susu ada semua, makanan tin, ya. Okey, kalau nak makan makanan tin, ada kopi, ya. Dan pelbagai peralatan kat sinilah. Ya, spanner ada, writer apa semua ada. So, yang rak bawah ni pula, ni ada kemah. Ya, ada parang kat bawah tu. Payung, ya, gunting dan macam-macam lah. Okey, ini untuk cuci cermin, tali, test bateri, kabel, macam-macam peralatan kat sini guys. Ini sebab ini pun agak panjang, dalam, ya. So boleh muat banyak barang lah. Kalau yang atas ni agak rendah, so muat apa yang cukup lah. Saya dah bawa beras, beras semua ada lah. So ini untuk sinki ni, ini memang kuat, ya. Atas ni boleh letak air. Air ni 20 kg guys, 20 kg, ya, berat dia. So dalam ni saya manfaatkan untuk letak barang-barang juga, ya. Bawah kotak sinki ni. So mudah, sangat mudah, sangat praktikal bagi saya. Lepas makan minum, saya boleh cuci dan letak piring mangkuk kat sini sehingga kering. So tak risau dah nak letak meja, kadang penuh kat meja ataupun letak kat lantai, lepas tu hujan kan, kena pecikkan air pasir semua tanah kan. So macam ni dah tak risau dah, memang dah lengkap. Bawah tu tinggal letak baldi lah, letak baldi kan, nanti kita buang. Okay, macam ni je. Ni boleh gantung plastik bag sampah. Okey, tu meja. Side awning kita. So macam ni lah. Persediaan yang sangat praktikal. Yes, dan sangat memudahkan lah. So tak perlu terlalu risau sebab apa pun saya masak, saya tak perlu angkat benda atas ni. Semua terbiar macam tu aja. Dan situ sebetulnya boleh condong sampai belakang . Selesa. Saya kekalkan keselesaan pada penumpang. Semua tengah boleh condong, ya. Barang-barang ni saya letak temporary je. Nanti dah siap, nanti saya alihkan, sebab atas ni ialah tempat letak fridge, ya. Icebox. Ni dia. Ni icebox. Nak letak situ, nanti saya angkat keluar tadi. Sebab saya belum siap lagi dia punya rail. Okey, sampai sini dulu guys perkongsian saya. Semoga bermanfaat ya kepada yang belum subscribe. Boleh subscribe je guys. Okay, dadah.
Hello guys. Selamat malam semua. Yes. Kita nikmati kopi dulu guys sebelum balik. Okay. Lampu tak begitu inilah. Ya, maklumlah. Ni ada teh. Kopi. Nikmati kopi dulu sebelum kita baliklah. Yes, can see your own. Cannot see your eyes. Now can see your full face. Can see darkness at the top. Can still can see darkness at the top. Eh? Darkness at the top. Best, memang best. Yelah, memang best, memang best. Ni kat tepi pantai, Pantai Siring, Melaka. Sayang tak bawa pancing, tapi tak sempatlah nak pancing. Ni memang best untuk pancing juga guys. Memang menarik, tapi disebabkan kita nak balik, so besok anak-anak nak sekolah. So besok pun nak bangun sedia, nak sahur bangun awal. So tak dapatlah kita bermalam kat sini sebab bukan hari cuti. Ni kita ke sini sebab sangat dekat. 30 minit saya sampai. So kita saja je nak cuba. Kalau jauh memang tak boleh. Ni tak jauh, sama macam keluar makan kat restoran, tapi kita keluar makan dan masak tepi pantai. Kita masak makan hari ni ikan apa? Masak ikan jenah. Anak pun dah kenyang. Tadi kucing banyak kita dah bagi makan. Alhamdulillah semua dah senyap. Semua dah jadi baik. Tadi cium bau makanan. Sekarang semua dah rehat, dah kenyang. Flickering, flash running.
Bani dah balik tengok tadi. Ya, Bani kan cari ini kan, selipar kan. Dia ada kat belakang. Bawah kereta betul tadi tu, tapi dia tak kena tayar, alhamdulillah. Sebaik. Kitten. Ada buat kerja lagi sini. Dia pun pandai Bani. Dia pegang tangan dua Bani makan. Lepek tadi. Dia makan macam nak berdiri dia makan. Tadi kalau nak tangan dua. Tadi kalau saya fit, kalau tadi saya fit dia kitten dengan some fish, dia tadi diri. Wasted dan saya okay, kat situ. Kita dan sekarang dia keluar daripada pantai Siring. Alamak. Dan dia tangan di KNC. Ini perkampungan nelayan pantai Siring. Pun pandai kucing tu, dia tunggu je kan. Bagus kucing tu semua. Dia tunggu. Dia tak ini, tak ada dah macam rakus ke apa kan. Ada. Dia tunggu je orang bagi. Tekan. Oh ya, rakus sikit. Ini tadi kan. Rakusnya. You can use the waste. No need. Oh yeah, because your video had a lot. Ini dekat nak, tak jauh nak. Ini keluar sini. Nanti kita keluar ke jalan besar dan dah boleh jalan terus ke mua. Jalan ni tak susah nak. Dah, kita akan singgah ke pam minyak dulu ya. Pam minyak terdekat. Kenapa ayat flu? No. I don't have fuel. Kita dalam perjalanan balik ke rumah ya, ke Muar. Kita bawa keluar daripada Pantai Siring ya, Pantai Siring Melimau, Melaka. Tak jauh daripada rumah ya. Memang dekat sangat, sekitar 35 km. So sekitar ambil masa dalam 40 minit lah daripada Muar sampai ke Pantai Siring ya. Dia tepi kampung, kawasan perkampungan nelayan. Tapi best, memang best. Kawasan memang best. Terutama sekali kau nak beriadah, camping dan pancing lah. Bawa pancing lain kali, kau pancing memang best lah. Itu port orang mancing kan. So kita sekarang tak lama juga, kita pergi petang tadi sebelum berbuka. Kita berbuka kat situ, sempat masak sebab sampai 6:30.
petang ya. So sempat-sempat masak sebab nasi pun dah standby daripada rumah. So kita cuma masak lauk ikan tadi, dapat makan, dapat berbuka. Ni anak saya dah tidur, Ayuk dah tertidur, penat. Adik kat belakang tak nampak. Ah tu Mimi sama baby kat belakang. Hai Mimi. Baby tidur eh. Okay, baby pun dah tidur ngantuk. So sampai sini saja guys. Okay, jumpa lagi di video seterusnya. Okay, dah.